Terpantas, terkini dan sahih. Bila-bila masa, di mana jua, berita di jari. Subscribe YouTube Buletin TV3. Anda menonton Buletin Pagi 3 Jun, saya Azlianti Ibrahim tajuk utama pagi ini. Sabah umum tambah bilangan ahli solat berjemaah mulai Jumaat ini. Penuntut dari Arab Saudi melalui Kuala Lumpur ke Narathiwat direkodkan satu kes baru COVID-19 di Thailand. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pelajar lelaki yang baru tiba dari Arab Saudi melalui Kuala Lumpur dengan menaiki bas ke Narathiwat direkodkan menjadi satu kes baru COVID-19 di Thailand dalam tempoh 24 jam lalu. Penuntut berusia 32 tahun berkenaan melalui pintu masuk pada besar pada 25 Mei lalu. Selain itu, satu kematian dicatatkan menjadikan jumlah terkumpul kematian dan kes positif COVID-19 di negara itu masing-masing 58 dan 3083 kes. Jurucakap Pusat Pentadbiran Situasi COVID-19 CCSA berkata, setakat ini 8 daripada 39 penumpang bas dari Kuala Lumpur ke naratiwat itu didapati positif COVID-19. Sementara itu, kematian terbaru direkodkan ialah seorang lelaki warga Thai berusia 80 tahun dari naratiwat. Daripada 3,083 kes, sebanyak 2,966 telah pulih dan dibenarkan keluar dari hospital sementara 59 masih dirawat. Dalam pada itu, menurut Perdana Menteri Thailand, General Prayut Chan Ocha negara itu tidak akan tergesa-gesa membuka semula sektor pelancongan antarabangsa nya kerana keutamaan kerajaannya ialah kesihatan dan keselamatan rakyat pihak berkuasa penerbangan awam Thailand CAAT sebelum ini juga mengumumkan pelanjutan tempoh larangan ke atas semua penerbangan antarabangsa ke Thailand sehingga 30 Jun ini Sementara itu, Majlis Fatwa Sabah memutuskan untuk menambah bilangan jemaah solat Jumaat dan solat lima waktu di masjid sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan bersyarat PKPB. Mufti Sabah, Datuk Bungsu Aziz Jaafar dalam satu kenyataan yang dikeluarkan berkata, penambahan jumlah ahli jemaah terbabit diambil dengan beberapa ketetapan tertentu bilangan ahli jemaah solat jemaat yang dibenarkan di masjid terpilih dipertingkatkan kepada 40 orang manakala bilangan ahli jemaah solat lima waktu ditambah kepada 12 orang mulai Jumaat 5 Jun ini bilangan ahli jemaah solat Jumaat ini termasuk ahli jutang kuasa masjid imam dan khatib manakala kebenaran solat berjemaah lima waktu terdiri daripada jutang kuasa dan petugas masjid atau surau serta orang awam dalam kenyataan media terbabit, beliau turut memperincikan langkah keselamatan seperti disarankan Kementerian Kesihatan KKM. Ahli jemaah berusia lebih 70 tahun dan mempunyai gejala sakit tidak dibenarkan. Setiap jemaah juga perlu membuat pengesanan suhu badan, memakai pelitup muka, penggunaan cecair pembasmi kuman dan mengamalkan penjarakan sosial. Majlis Keselamatan Negara akan memantau tahap pematuhan prosedur operasi standard SOP Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB dalam kalangan pekerja asing sebagai usaha kerajaan memutuskan rantai jangkitan COVID-19 di negara ini. Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, keputusan itu dibuat selepas tinjauan mendapati tahap pematuhan SOP golongan itu kurang baik berbanding rakyat tempatan kita juga berbincang di majlis ataupun mesyuarat MKN supaya satu jawatan kuasa yang sedia ada akan melihat kepada kepatuhan pekerja warga asing mengenai SOP SOP yang telah dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan dan pelaksanaan tu yang penting. Kalau rakyat Malaysia dan juga pekerja warga asing dapat patuh kepada SOP, nescaya kita dapat tamatkan ataupun putuskan rantaian jangkitan COVID-19 dalam negara kita. Setakat ini sebanyak 39,317 sampel daripada warga negara asing diuji. Daripada jumlah itu, 2017 disahkan positif jangkitan. Sebelum ini, graf kes harian sebenar menunjukkan peningkatan ketara melibatkan kes positif dalam kalangan bukan warga negara sejak 29 April ia susulan kes import dari luar negara serta penularan wabak dalam kalangan bukan warga negara di beberapa depo tahanan immigration dan dalam kalangan pekerja asing di pelbagai sektor. KKM dalam pada itu mengesahkan terdapat satu kluster baru di Pangsepuri di Ceras, di Ibu Negara, dipercayai berpunca daripada aktiviti kunjung mengunjung ketika Aidilfitri. Kes pertama, kluster berkenaan dikenal pasti daripada saringan pelajar pusat tafiz yang dijalankan dengan kerjasama Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM. Sehingga kini terdapat enam kes di dalam kluster ini iaitu tiga kes yang merupakan penghuni pangsa puri tersebut dan tiga kes lain di luar kawasan Pangsapuri. Mereka telah dikesan melalui tindakan pengesanan kes secara aktif iaitu active case detection. Kes-kes positif kluster ini adalah merupakan ahli keluarga dan rakan kepada kes pertama yang dikesan. Melalui siasatan, tiada pelajar, guru atau kekitangan pusat tahfiz terbabit mempunyai sejarah menghadiri penghimpunan di Sri Petaling. Setakat ini, 120 orang dikenal pasti dan disaring dengan 76 kes disahkan negatif jangkitan, manakala 38 kes masih menunggu keputusan. KKM turut menggesa orang ramai supaya mengelakkan aktiviti kunjung-mengunjung kerana masih tertakluk kepada PKPB yang dilarang sama sekali. Ujian saringan COVID-19 hanya dilaksanakan di penjara atau depo tahanan yang mempunyai kes positif sahaja, termasuk di penjara Sungai Buloh. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata ia tidak melibat ke penjara atau depo tahanan lain di seluruh negara yang tidak mempunyai kes positif. Seperti juga kita buat di, polis, di depo tahanan parti banyak depo tahanan parti di seluruh negara tetapi oleh kerana positif hanya berlaku di Semenyih, depo Semenyih, depo Bukit Jalil dan depo KLIA, tiga saja tempat yang kita sarik. Macam juga penjara, di penjara Singapura. Jadi tak perlu penjara-penjara lain kecuali ada COVID positif di penjara lain. Bermula semalam seramai 600 banduan menjalani saringan di blok penjara Sungai Buloh yang terlibat sahaja. Ia termasuk 700 kakitangan yang disaring sama ada yang bertugas di blok terdapat kes atau blok yang tidak mempunyai kes. Ada penghantar makanan bermotosikal persendirian di Melaka menjadi pengantara bagi menghantar dadah kepada penagih sepanjang tempoh perintah kawalan pergerakan PKP sejak Mac lalu. Kegiatan itu dikesan pihak berkuasa berikutan kekangan pergerakan dalam kalangan penagih dadah yang menyebabkan mereka menghubungi penghantar makanan persendirian untuk mengambil dan menghantar bahan terlarang terbabit. Exko Kesihatan dan Antidadah Negeri Rahmat Mariman berkata pihaknya tidak menolak kemungkinan kegiatan itu berlaku sepanjang tempoh penguasaan PKP dan PKPB. Penghantar makanan menjadi tumpuan golongan penagih dadah untuk digunakan bagi menghantar bekalan kerana mudah melepasi sekatan jalan raya. Rider-rider lah. Melalui rider-rider itu, -rider itu saya tak pasti. Lah. Tapi ada kemungkinan. Tapi mungkinlah tak semestinya rider yang berdaftar. Lah. Mereka ni biasanya uh, melaksanakan benda ni adalah secara senyap-senyap kan. Mm. Kalau rider tu memang semuanya berdaftar, mungkin dia tak berani nak buat. Tapi yang lain lah, rider yang lain lah, rider yang tak berdaftar lah, itu yang buat uh, peredaran. Saya yakin dekat situ lah. Mungkin ada tapi jumlahnya sangat sedikit. Mm. Beliau terdahulu meninjau prosedur operasi standard SOP normal baru yang dijalankan Agensi Antidadah Kebangsaan Negeri di Pejabat AADK Daerah Jasin. Sementara itu, sebanyak 122 tangkapan berkaitan dadah dilakukan agensi itu bagi tempoh 27 April sehingga kemarin. Daripada jumlah terbabit, 103 dikesan positif. Daerah Melaka Tengah mencatatkan jumlah tangkapan tertinggi iaitu 65 tangkapan diikuti 42 kes di Alu Gajah dan 15 kes lagi di Jasin. Dua lelaki dikesan cuba menyeludup daun ketum dan dadah ke Kelantan dengan berlindung di sebalik surat kebenaran membawa barang keperluan ketika tepuh PKPB. Polis menemui dua tan daun ketum dan 100 botol ubat batuk disembunyikan dalam lori yang membawa muatan tong ikan. Kedua-dua suspek berusia 40 dan 37 tahun ditahan di sekatan jalan raya berdekatan kampung Batu 6, Batu Melintang di Jeli. Agak menjedihkan sedikit, surat dikeluarkan dengan tujuan untuk bisnes ikanlah bawa ikan tetapi disalah gunakan surat yang diberikan oleh pihak kerajaan dengan menggunakan inilah menggunakan surat tersebut untuk bawa benda-benda yang dilarang polis turut merampas 54 biji pil kuda, 0.2 gram syabu dan 1.5 liter air ketum. Daun ketum dan dadah yang dirampas bernilai lebih RM21,000. Kedua-dua suspek juga positif dadah jenis metafetamin selepas menjalani ujian saringan air kencing selain masing-masing mempunyai satu dan lapan rekod lampau. Jabatan Kastam di Raja Malaysia Johor menggagalkan cubaan menyeludup masuk 97,810 karton rokok putih dan kretek pelbagai jenama bernilai 17.745 juta ringgit termasuk cukai di pelabuhan Johor di Pasir Gudang. Rampasan membabitkan kontena dalam dua kes berasingan Mei lalu. Kes pertama dikesan pada 18 Mei selepas pemeriksaan ke atas sebuah kontena yang mencurigakan dari China kandungan kontena berkenaan diikrar kononnya sebagai klip besi keluli. Lebih kurang equivalence 8,757,200 batang rokok putih dan rokok kretek berbagai jenama dengan nilai 2.2 juta dan cukai yang terlibat adalah 6 juta. Dalam kes kedua pada 19 Mei, pihaknya memeriksa sebuah kontena yang diikrar membawa barangan aluminium dari Vietnam Pemeriksaan menemui 53,000 karton rokok bernilai 1.48 juta ringgit dengan cukai dianggar lebih 8 juta ringgit. Seorang ejen penghantaran ditahan bagi membantu siasatan. Seorang pekerja warga Indonesia maut selepas dihempap sisa runtuhan dinding dapur rumah dalam pengubahsuaian di Taman Silibin Indah di Ipoh Perak. Ketika kejadian yang berlaku lewat petang semalam itu, mangsa dipercayai sedang melakukan tugas pembersihan di kawasan dapur bersama seorang lagi rakan sekerja. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Bomba Perak Azmi Osman berkata pihaknya menerima panggilan mengenai kejadian menimpa Junaidi Razak 40 tahun pada jam 5.23 petang. Kerja-kerja mengeluarkan mangsa hanya mengambil masa 5 minit dan mangsa disahkan meninggal dunia di lokasi kejadian. Hasil daripada maklumat yang kita perolehi mengatakan bahawa warga Indonesia ini sedang melaksanakan tugas-tugas pembersihan di kawasan dapur iaitu kawasan runtuhan uh, tanah bahagian belakang. Kerana sebelum ini pun sememangnya terdapat runtuhan tanah yang menyebabkan beberapa struktur di bahagian dapur dan telah penguat runtuh. Kejadian berpunca daripada aliran air di bawah tanah di kawasan itu yang sebelum ini pernah runtuh hingga mengakibatkan lapan deretan rumah berhampiran berisiko untuk didiami. Sementara itu pemilik rumah ketika ditemui berkata, dia mendengar bunyi yang kuat di kawasan belakang rumahnya ketika kejadian berlaku. Saya duduk dekat luar dekat sini. So saya tiba, saya tengah minum teh apa semua dengan seorang pekerja lagi yang yang ambil apa untuk nak buat kerja tu saya sembang dengan dia tiba-tiba saya tengok dengar bunyi kuat. Lepas tu saya lari ke belakang tengok apa apa, apa dah jadi apa, apa yang runtuh dan sebagainya tengok-tengok yang dinding yang sebelah tu dah runtuh yang so dari daripada itu so, so, saya tengok orang tu dah apa di bawah runtuhan. 14 Mei lalu penduduk pernah membuat laporan mengenai isu hakisan tanah di kawasan perumahan berkenaan yang semakin teruk balu kepada penghantar makanan Allahyarham Muhammad Zaili Muhammad yang maut dilanggar pemandu yang dipercayai mabuk membuat satu laporan polis berhubung siasatan ke atas kematian suaminya. Salawati Dahlan melalui peguamnya turut menggesa pertuduhan tertuduh yang mengaku tidak bersalah dibuat di bawah Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Zalawati ditemani peguam membuat laporan di pejabat polis daerah Dang wangi di Ibu Negara. Dia menggesa pihak berwajib mengkaji semula pertuduhan ke atas tertuduh Ko Yong Zhang yang mengakibatkan kematian suaminya. Bukan saja dia memandu dalam keadaan mabuk. Setelah dia melanggar mangsa, dia cuba melarikan diri sehingga menyeret motosikal mangsa sejauh lebih kurang 2 km. Okay. Jadi di, dekat situ ada ada elemen Uh, elemen pembunuh uh, di situ. Eh. Uh, jadi kita harap pihak polis dan juga pihak pendawaan memandang serius dan uh, kaji semula pertuduhan yang dikenakan di atas, ke atas tertuduh. Akak nak akak terbela sebab akak dah kehilangan nyawa suami akak, hilang punca, hilang tempat bergantung dan akan nak benda tu adil lah. Okay. Eh? So akak sebab benda benda tu dia takkan dia dah pergi dia takkan datang balik. So akak nak buat uh, lebih benda ni lebih bukan terjadi pada akak, kalau terjadi pada orang lain akak nak keadilan tu. Semalam tertuduh didakwa mengikut Seksyen 44 Kurungan 1 Akta Pengangkutan Jalan 1987 iaitu memandu di bawah pengaruh alkohol. Sabit kesalahan boleh didenda antara RM8,000 hingga RM20,000 selain penjara 3 hingga 10 tahun serta lesen memandu dibatalkan. Sepasang suami isteri mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Aikroh Melaka atas tuduhan memperdagangkan wanita untuk tujuan eksploitasi seks. Tertuduh Yong Yong Hin, 49 tahun dan isterinya Li Ti Kim An, 39 tahun yang juga warga Vietnam mengaku tidak bersalah di hadapan Hakim Norma Ismail. Mengikut pertuduhan pertama dan kedua, tertuduh didakwa bersama-sama memperdagangkan lima wanita warga Vietnam. Kesalahan dilakukan di sebuah kafe dan pengsepuri di Taman Kenanga Mewah, Seksyen 3, Aikroh 12 Mei lalu. Tertuduh yang diwakili Peguam Andrew Lodes memohon jaminan rendah diberikan dengan alasan mereka mempunyai anak. Terdahulu, prosiding pendawaan yang diwakili Timbalan Pendawa Raya, Intan Diana Zana Abidin tidak menawarkan sebarang jaminan, memandangkan tertuduh lelaki pernah disabitkan kes sama sebelum ini dan isterinya adalah warga asing. Mahkamah kemudian membenarkan ikat jamin RM20,000 setiap seorang serta pasport diserahkan kepada mahkamah selain perlu melapor diri setiap bulan di balai polis berhampiran. Besar impaknya selepas hasilnya Pantas menampilkan Proceding ini Secara dan keuangan maya. Berita di jari Subscribe YouTube Bulletin TV3 Laporan antarabangsa, Lembaga Kewangan Arab Saudi sama akan menyuntik 13.333 bilion dolar mereka ke dalam sistem perbankan negara itu untuk meningkatkan kecairan di sektor berkenaan. Bank Pusat negara itu dalam kenyataannya berkata pakej rangsangan itu untuk membolehkan bank terus memberikan kemudahan kredit kepada pelanggan. Sokongan baru itu sejajar keputusan sama pada Mac lalu untuk menyediakan 50 bilion rial kepada bank untuk memberikan hutang dan menangguhkan ansuran pinjaman yang tertunggak untuk perusahaan kecil dan sederhana yang terjejas akibat Covid-19 ia juga untuk membantu mereka mengekalkan perniagaan dan pekerja di samping menyusun semula kewangan tanpa biaya tambahan dana itu akan datang dalam bentuk deposit tanpa faedah selama setahun di semua bank Saudi serentak itu juga sama akan mengaktifkan operasi pasaran terbuka untuk semua bank bulan ini untuk membolehkan mereka mendapatkan tahap kecairan yang diperlukan besar impaknya. Pantas menampilkan Proceeding kemampuan ini secara dan maya. Berita di Jari. Subscribe YouTube Bulletin TV3. Baik, sekian paparan Bulletin Pagi. Sekiranya anda mempunyai sebarang aduan yang ingin disuarakan, email kami ke news@tv at tv3.com.my. Teruskan menonton TV3. Saya Azlianti Ibrahim. Salam hormat dan Assalamualaikum.